Saya Muhammad Denis bin Abu Bakar, Pelajar Tingkatan 2 Madrasah Al-Atas Al-Arabiyah Johor, akan melakukan syair yang berjudul Perahu Irama Perindu. Inilah gerangan suatu mada mengarangkan syair terlalu indah, membetuli jalan tempat berpindah. Di sanalah iktikad diperbetuli sudah. Wahai pemuda, ialah perahu tamsil tubuhmu. Tiadalah berapa lama hidupmu, ke akhirat jua kekal di